Apa dia nafsu tatalluq? Nafsu yang sentiasa nak ambil tahu segala-galanya Nafsu yang suka survey, Nafsu yang suka window-window, window shopping Bukan nak beli pun, nak tengok je Ini ha, tatalok Ya, ha, maknanya dia nak tahu, nak tahu, nak tahu Suka, suka Tajuk dia memang usaha kena bagi kredit lah kepada yang buat tajuk ni Tajuk dia payah tuan-puan kalau dalam SPM kena ada dua paper nak jawab ni. Ya tajuknya adalah nafsu yang tenang, bertakwa bertemu Allah. Ha ada ada dua. Sebenarnya nak nafsu ke nak nak nak, nak takwa, pilih salah satu. Nak takwa yang lagi nak nafsu. Ha ya. Kita ni tajuk kita tentang nafsu yang tenang dan dikaitkan dengan bertakwa kepada Allah bertakwa bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh kerana ceramah kita ni tengah hari, usah tak nak memberatkan sangat. Ya, nanti pening kepala nak fikir ke, ya, perut pula berkeriok-keriok Jadi usah cuba bercakap pada bahasa yang agak sederhana sahaja. Boleh ke tuan puan? Memang usah tahu tuan puan KMMC ni bijak pandai semua. Kalau tak tak kerja KMMC ke kan, ya. Tapi Ustazah nak menyederhanakan perbincangan kita pada tengah hari ini. Uh, ala kulihal, apapun tuan-puan sekalian, kita bincang tajuk yang sangat penting. Yang sangat besar kesan dia kepada kehidupan kita. Iaitu kita bercakap tentang nafsu. Apa dia bahasa mudah pada nafsu ni? Apa bahasa lain pada nafsu? Aa, siapa boleh jawab? Ustazah belanja dia makan tengah hari insyaAllah. Allah. Ya. ah ha, siapa boleh jawab? Apa dia bahasa lain? Kalimah lain dengan perkataan nafsu. Supaya kita lebih tahu dan lebih kenal. Pandai, ramai nak kena belanja ni. <laughs> Suruh MMC lah belanja ya, makan tengah hari ya. Eh. Ha, betul, nafsu ni sebenarnya adalah cita rasa. Keinginan. Sebab itu adik kakak sekalian sangat kena berhati-hati dengan yang namanya nak. Nak ni keinginan lah kan Nak, nak itu, nak ini, nak begitu, nak begini Sangat kena hati-hati Kenapa? Bahasa mudahnya adalah Sesuatu yang kita nak, nak, nak Lama-lama kita akan jadi suka Hati-hati dengan apa yang kita suka Sebab apa yang kita suka akan jadi kesenangan kita Kita akan berlama-lama dalam perkara tersebut kita akan sanggup berkorban kepada perkara sebut sebab apa kesenangan kita di situ berhati-hati dengan kesenangan kita sebab yang namanya kesenangan tu adik-kakak sekalian lama-lama akan jadi sangat suka dan berhati-hati dengan apa yang kita sangat suka sebab lama-lama kita akan jatuh cinta Ha, begitu cerita dia. Hanya bermula dengan, eh saya nak lah tu, saya nak lah ni. Dah asyik nak, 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 lama-lama jadi itulah. Jadi apa dia? Kesukaan, jadi kesenangan. Dan lama-lama sahabat-sahabat, adik kakak sekalian, dia akan menjadi, ya, dia akan bawa kita sampai jatuh cinta kepada perkara tersebut. Dan uh, muslimin-muslimat yang dikasihi sekalian, yang kita bincang tentang nafsu ini, Rupa-rupanya ada kaitan dengan indeks kebahagiaan kita sebagai manusia. Ha, ya, ini kalau Zah tanya indeks kebahagiaan boleh tak kita nak survey sikit Dekat MMC ni lah ya, sebab kita orang kat UTM dulu buat tu uh, Kita punya indeks happiness, kebahagiaan Kalau turun, management akan kelangkabut lah fikir kenapa ni semua orang tak bahagia ni kat UTM contohnya lah sekarang kita tengok MMC eh Okay. siapa yang rasa dia punya indeks kebahagiaan dia 80% cuba angkat tangan memang bahagia Ustaz tak kerti nak cakap apa dah memang bahagia ha, macam tu saya tak tahulah masalah tu apa sebab saya terlalu bahagia ha, yang tu angkat tangan tu 80% ke atas tu angkat tangan ini management kena tengok ni. <laughs> ya, yeah? tak ada wakil seorang pun tak ada. Seorang pun tak ada. Masya-Allah ya. Yeah? Okeylah kita bagilah markah B+. 70 sampai 80 angkat tangan. Wah, wow, masya-Allah. Okay, ada sorang, alhamdulillah. Yang lain ni macam mana ni? Gagal ke apa? C+. 50 sampai 70 angkat tangan. Boleh lah <laughs> Ya macam terpaksa kan ya boleh lah Masya Allah ya Subhanallah Ustazah boleh cakap sikit daripada pengalaman juga ya Masya Allah sebenarnya kebahagiaan ni tak payah pun Sebenarnya tak payah pun Adik kakak sekalian kebahagiaan ni Modalnya adalah apa yang kita ada Siapa tunggu modal yang dia tak ada Memang dia sulit untuk bahagia Ah nantilah saya kena kerja syarikat lain ah memang sulitlah. Ah nantilah saya kena saya, saya kena ada family lain ah sulitlah. Saya kena ada bestie yang lain ah sulitlah. Ya, yeah? sebab apa? Ah, si, ah apa ni sifar kebahagiaan ni adalah memanfaatkan apa yang kita ada. Itu sebenarnya modal kita bahagia. Tapi bukan itu yang Ustaz nak cakap. Ustaz nak kaitkan kebahagiaan dengan nafsu. Sebab Uzzah pun tak pernah terfikir sebelum ni tuan-puan kecuali selepas buat research lah tentang kebahagiaan sebenarnya apa dia bahagia? Kita mungkin cakap bahagialah kalau ada tu, kalau ada ni bahagialah kalau macam tu, kalau macam ni dan usah percaya kalau Uzzah minta seorang-seorang pun mengungkapkan makna kebahagiaan mungkin kita akan jumpa dengan jawapan yang berbeza-beza jadi dalam kajian adik kakak sekalian Bagaimana Imam Ghazali rahimahullah mengenengahkan makna kebahagiaan dan masya-Allah sangat mengejutkan ya sebab apa? Kebahagiaan itu dikaitkan dengan nafsu. Apa kata Imam Ghazali? As-sa'adatu kulluha. As-sa'adah ni maksudnya adalah bahagia. As-sa'adatu kulluha, kebahagiaan keseluruhannya adalah Fi ayam lika rojulu nafsah. Ketika mana seseorang itu dapat menguasai nafsunya. Wasyaka watu kulluha dan kebinasaan, ya penderitaan, kesakitan itu seluruhnya adalah fi antam likuhu nafsuhu. Ketika mana nafsu yang menguasai dia. Nah, nampak kan macam mana nafsu ni berperanan. Satu kita yang menguasai nafsu bahagia. Satu lagi kita yang dikuasai oleh nafsu syakawah maknanya akan menderita. Jadi masya Allah menguruskan nafsu bukanlah satu perkara yang uh, biasa atau perkara yang kecil sebab ia berkait dengan uh, kebahagiaan kita semua. Ha, cuba tengok sekarang wajah kawan-kawan kita kat belah kanan dan belah kiri. Cuba tengok sekarang. Wajah bahagia ke tidak? <laughs> bahagia, bahagia. Beres ya. Ada ha, dia boleh kuasai nafsu lah tu. <laughs> ya? Ha, kalau tak, Masya Allah. Tak bahagia. Kenapa? Ha, ni saya cakap bahasa mudah ni ya? nak suruh berfikir je. Sebab macam ni. Sebab apabila nafsu yang menguasai kita bermakna kita menjadi budak kepada nafsu. Kita menjadi hamba kepada nafsu. Apabila kita boleh menguruskan keinginan kita, kehendak kita, cita rasa kita, so pada ketika itu kitalah majikan, kitalah pengelola, pengemudi kepada nafsu. Jauh beza adik kakak kalau kita jadi hamba kepada nafsu. Hamba kepada keinginan. Baik, dalam perbincangan yang dalam dalam bab nafsu ataupun ialah dia berkait dengan tazkiyatun nafsi penyucian jiwa ulama mengetengahkan ada beberapa keadaan di mana nafsu menguasai kita sekurang-kurangnya kita faham tiga perkara pertama adalah pada peringkat sederhana ha, Maknanya makna ni nafsu peringkat okey okey lagi lah sederhana ada nama dia ada istilah dalam bahasa Arab istilahnya adalah nafsu nafsu tatalluq ha boleh tahu saja nak dengar warga MMC sebut nafsu tatalluq macam mana je dia tu ha yeah, siapa yang tulis saya tak taulah dia tulis macam mana yang penting bunyi dia tatalluq apa dia nafsu tatalluq nafsu yang sentiasa nak ambil tahu segala-galanya nafsu yang suka survei Nafsu yang suka window-window Window shopping Bukan nak beli pun Nak tengok je Ana ha, tak Ah, Ya maknanya Dia nak tahu, nak tahu, nak tahu Suka, suka Kalau dengan handphone tu Tengok IG Tengok TikTok Tengok Facebook Ada urusan apa kita dengan orang lain tu? Orang tu kenal tak kita? Tak kenal Apa urusan kita tahu tentang orang lain? Kerana kita nak ambil tahu Siapa suami dia Kereta dia Berapa pasang baju raya dia uh, Apa Macam-macam lah Sampaikan sahabat-sahabat Hari ni Dalam handbag tu pun orang nak tahu Apa isi dia Kan ada kan orang yang datang Okey nak tengok apa dalam handbag uh, Keluarkan satu-satu Kita tu kan tengok uh, Kalau orang perempuan adalah Kesukaan dia Orang lelaki-lelaki ada Perasan tak benda ni berlaku dekat kita? Kita nak ambil tahu sesuatu yang bukan urusan kita. Betul tak adik kakak semua? Padahal Nabi SAW bersabda, Min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni. Kualiti Islam seorang seseorang itu, kualiti yang terbaik dia apa dia? Dia meninggalkan perkara-perkara yang tidak ada perkaitan dengan diri dia. Ada banyak benda yang sebenarnya kita habiskan masa kita tak ada kaitan, tak ada urusan pun dengan hidup kita. Kerja kita tak siap. Ya, tapi kita duk menyebok urusan-urusan yang tak ada kaitan dengan diri kita. Kenapa? Kerana ini masih lagi paras yang sederhana, kesukaan, keinginan nafsu kita itu adalah untuk ambil tahu urusan-urusan lain. Betul tak tuan-puan sekalian? Ada tak nafsu tertolak tu? Ada, kan? Ya, yeah? nak tahu rumah dia kat mana, nak tahu macam lah nak tahu, nak tahu, nak tahu. Sebab itu demand nafsu tertolak ni, ini sangat difahami oleh orang-orang teknologi. Ya, yeah? orang-orang bisnes dia kena ambil tahu demand uh, naluri manusia. Manusia ni suka nak ambil tahu. Dia kena tahu demand tu. Bukan maksud nak menindakkan teknologi. Teknologi dimanfaatkan sangat bagus tapi nak bagi tahu marketing, business, teknologi, dia ambil tahu demand yang ada pada diri manusia. Naluri apa dia? Nak ambil tahu hal orang lain. Kalau dulu sangat terbatas, sekarang semuanya di hujung jari. Masya-Allah. Ya, kita nak ambil tahu. Uh, siapa dia orang yang paling kaya di Asia Tenggara? Siapa nama dia? InsyaAllah bagus yang MMC eh, ya? tak tahu. <laughs> siapa yang namanya? Uh, mungkin saya salah nak sebut nama. Am um Ambani, -um apa? Siapa nama dia? Am? Um Ambani -um kan? Ya, yeah? uh, seorang Indian kan? Ya, yeah? masyaAllah lah Allah bagi dia kekayaan yang sangat-sangat-sangat-sangat luar biasa. Ya, yeah? So, kadang-kadang, okay, lepas ni kan kita pun, Uzzah dah sebut kan, ala ah, nak tengok lah. Rumah dia berapa tingkat? Rumah dia, ah, cepat sekarang cari. Kat TikTok. Rumah dia bertingkat-tingkat, tapi saya lupa rumah dia berapa tingkat. Rumah dia antara rumah yang terbesar di dunia. Rumah dia 60 tingkat ke berapa tingkat? Ke 48 tingkat? Ha, Masya Allah eh. Pada rumah dia ada hospital. Rumah dia ada hospital. Ada doktor-doktor pakar. Macam hospital tapi untuk kegunaan mereka saja. Mereka terlalu kaya. Agak-agak Ambani tu kenal tak Ustazah? Ha, ah, tak kenal pun. Ustazah je lah syok sendiri tengok. Eh, tengok. Ah, baru ni anak dia kahwin. Dia jemput Ustazah tak? Tak jemput juga. Tapi saya ambil tahu apa dia. Anak dia kahwin. Dia panggil penyanyi antarabangsa nama siapa? Rihanna. Ah ha, dah dah dia dah tatalok tu kan. Dah ambil tahu dah. Dia bayar berapa Rihanna? Tak tahulah berapa berapa ratus juta dolar. Dia memang sangat kaya. Ya, subhanallah ya Allah Maha kaya kan? Ya. Jadi nak bagi tahunya, okeylah mungkin untuk pengetahuan umum je kita ambil dah tahu sikit. Tapi kalau dah lebih-lebih sangat tapi itulah dia cita rasa yang ada dalam diri manusia. Nak ambil tahu, nak ambil tahu, nak ambil tahu. Nanti kita bincang tentang nak ambil tahu. Saya cuma nak cakap dulu, biar kita faham dulu. Ada tiga benda yang kita sedang berdepan. Kita selalu nak ambil tahu. Elok dah solat jemaah kat masjid terawih kan? Tapi tengok orang sah depan tu terlekong dia lawa. Dan kita tak dapat nak nak identify ni ni telekung jenama apa? Siti Khadijah bukan mungkin Siti Zainab kot. Kita punya perasaan nak tahu tu, kita tunggu sanggup salam dengan dia. Kenapa nak tengok ada tak brand kat depan ni? Sebab itu orang dari segi marketing dan bisnes pun belum lumba Kenapa? Sebab manusia memang ada naluri nak tahu, nak tahu, nak tahu. Kalau kita tengok cara marketing pun kadang-kadang dia lalu sepintas lalu je. Biar orang tertanya-tanya kenapa akan menyebabkan rangsangan kepada nafsu nak tahu. Itu namanya nafsu tatalluq. Yang kedua adalah nafsu at Bukan haji ya eh. Nafsu pun tamattu juga. Apa dia tamattu? Okey, dia naik taraf. Sekarang keinginan kita ni berpotensi membudakkan kita. Sebelum ni dah dibudakkan kita dah dengan habis masa tengok-tengok benda-benda tu. Sekarang tamatok apa dia? Kita mula nak menikmati. Kita nak ada itu dan ini. Kalau mula-mula kereta kecil nak kereta besar. Lepas kereta besar nak kereta kecil balik. Alasan sentiasa ada. Nafsu ni pro bagi alasan. Dan alasan dia sejagat Maksud dia apa dia? Lebih kurang alasan dia Macam kita nak ada handbag Mula-mula nak handbag besar Nafsu bagi alasan senang letak buku Senang letak pempesanak Senang letak botol susu Lagi apa lagi? Senang letak telekong So kita akan beli Tapi kemudian Nafsu kata apa? Cuba rasa pula handbag yang kecil Senang nak buat pikenduri. Apa lagi? Kan sama lebih kurang kan? Sama nafsu, susah, susah, kan nafsu usazah kan? senang nak buat api ha, lagi senang ya. Yeah? Just untuk letak handphone je. Tak payah berat-berat nanti lenguh bahu. Tapi dia tak akan berhenti kat situ. Dia akan kembali nak yang pertengahan pula. Antara besar dengan dengan kecil. Subhanallah. Demand ni orang luar sana. Marketing, bisnes. Dia akan memenuhi semua demand daripada cita rasa kita. Isunya sahabat-sahabat sekalian, kita tak ada masa nak fikir bagaimana untuk mendidik nafsu supaya bertakwa kepada Allah. Kenapa? Kita sudah diperbudakkan oleh nafsu kita. Satu demi satu demi satu, keinginan demi keinginan. Tak pernah berhenti. Ketika mana dia mula menerokai, lama-lama dia nak menikmati. Ya, dan kemudiannya apa pula tuan-puan sekalian? yang paling dahsyat lah. Namanya nafsu tamalluk. Nafsu tamalluk adalah nafsu ingin memiliki. Oh dahsyat yang tu. Tuan puan, kalau menikmati masih ada limit. Sebab kita manusia tak mampu nak nikmati semua. Betul tak? Kaya macam mana pun, teringin macam mana pun, kita boleh makan berapa pinggan je. Tengah hari makan berapa pinggan? Kita ni terlalu teringin ni. Kita teringin masakan Jepun, masakan Arab, masakan Thailand. Tapi boleh makan ni banyak mana? Sepinggan je. Kita kena pilih sama ada makanan Jepun, makanan Thailand, makanan Melayu. Sebab so kita tak mungkin dapat masukkan semua dalam satu waktu. Tetapi nafsu tamalluk nak memiliki ini unlimited. Ini tak ada limit dia nak puas hati kerana memiliki walaupun dia tidak ada kudrat lagi untuk menikmati. Contoh ya tuan puan, rumah kalau ada 7 8 buah. Boleh tak kita nak menikmati 7 8 buah rumah tu? Tak boleh dah. Ya. Yeah? Uh, Yelah kita katalah okey untuk saya sewa lah okey lah kita tak nafi lah kalau untuk investment kan. Tapi kita takkan boleh menikmati juga. Sebab apa? Sebab kemampuan kita hanya menikmati apa yang ada. Dan lagi satu sahabat-sahabat uh, sunnatullah lumrah hidup pun akan akan sindir kita. Kenapa? Bila sampai usia macam ustazah ke atau lebih tua sikit daripada ustazah sebenarnya suka yang rumah besar ke rumah kecil ah bukanlah kecil sangat dia ya? tapi maksud dia apa dia pada ruang yang munasabah aja kita tak tak dapat dah nak pergi masuk bilik tulah inilah itulah nak ada macam-macam nak bagi tahu kemampuan dan keperluan kita sangatlah sederhana tetapi yang besar tak bertepi tak berpenghujung itu adalah keinginan kita sebab itu orang yang diperbudakkan oleh keinginan dia Yang tidak boleh berkata enough kepada cita rasa dan keinginan dia Dia lelah nak memenuhi satu demi satu keinginan dia Dia lelah sangat Dan bila lelah, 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 lelah ni Cabaran dia tuan puan sekalian Kita susah nak bertemu dengan lillah kerana Allah sebab perjuangan kita penat kerana nafsu, penat kerana cita rasa, penat kerana keinginan nak jawatan, pangkat, pengaruh, follower dan sebagainya. Subhanallah, sangat penting. Ya, apatah lagi di akhir zaman ini untuk kita memahami juga perkara-perkara ini supaya ada pertimbangan, ada uh, apa kita kata kita boleh kontrol ya menguruskan dengan lebih baik ya nafsu management ni kena ada kena menguruskan cita rasa dan keinginan dengan lebih baik kalau tak jadilah penyakit tadi bermula dengan taqallaq berpindah kepada tamattu berpindah kepada tamalluk sahabat-sahabat kalau ada duit berbilion-bilion, kadang-kadang bukan kita boleh naik mati, betul tak? Ia hanya ada pada angka. Tak nampak pun physical duit. Nak beritahu angka je, angka. Bermakna kita adalah pegang pun duit tu. Hanya angka, tapi sungguh menghairankan kalau kita sudah diperbudakkan oleh nafsu, kita berjuang untuk menambah angka. Walaupun kita tak mampu pun menikmatinya. Jadilah urusan tu nanti bila dah meninggal dunia. Masya Allah tuan puan. Ustaz bukan bercakap kosong juga. Tapi ini adalah realiti kehidupan. Ada ramai orang yang bertahun-tahun isu ataupun pengurusan harta peninggalannya dibekukan. Sebab apa? Tak senang nak urus. Masa ustazah, dulu masa kita Nafsu tamalluk nak memiliki sangat sulit nak keluarkan untuk infak, sangat sulit. Nak keluarkan untuk sedekah sangat sulit. Kenapa? Takut nanti dia punya angka 78900 tu jadi susut. Sekali Allah ambil meninggal dunia, ha, sekarang siapa nak urus banyak sangat angka-angka tu? Ya. Yeah keluarga pun boleh bergaduh tuan-puan. Masya-Allah ini ini realiti ya, yeah? realiti. Uh, ya, yeah? jangan kata yang yang juta-juta tu bergaduh. Yang sikit pun bergaduh. Yang belah-belah ribu pun masam muka. Gelang seorat pun tak balik raya. Betul. Sebab apa? Jangan main-main. Harta ni kadang-kadang racun yang sangat kuat. Kalau tak diuruskan dengan amanah, diuruskan dengan baik. Sebab tu, sahabat-sahabat sekalian, kebahagiaan ni sebenarnya sangat sederhana. Ia ada dalam satu doa Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, di mana doa ini berkait dengan nafsu yang tenang. Itu kebahagiaan. Sederhana aja kebahagiaan. Ya, bukan mesti memiliki itu dan ini, bukan mesti menikmati itu dan ini. Tak, adik-adik sekalian, ya, tuan-puan sekalian, tenang-tenang je. Doanya adalah seperti ini. Allahumma inni as'aluka nafsal mutmainnah Ya Allah ya Tuhanku aku memohon daripada kamu nafsu yang tenang tu'min biliqa'ik wa tarda biqada'ik wa taqna'u bi'ata'ik ini doa yang Nabi banyak baca doa ni Maksud dia apa dia? Ya Allah ya Tuhanku, aku memohon daripada kamu nafsu yang tenang. Tu'min bilika'ik, nafsu yang yakin dengan pertemuan denganmu. So nafsu kita ni, kita dapat urus. Kenapa? Dia yakin yang dia akan bertemu dengan Allah, dia bertanggungjawabkan. Bukan main nak-nak-nak-nak je. Ya, bahkan akan dipertanggungjawabkan oleh Allah. Wa bi qada'ik nafsu yang redha puas hati dengan ketentuan Allah. Wa taqna'u bi dan nafsu yang merasa cukup dengan pemberian Allah. Siapa ada tiga nilai ni dalam diri dia, dalam hati dia, dia adalah pemilik jiwa yang tenang, bahagia. Sebab apa? Sebab urusan hidup dia sentiasa ada connection dengan hari akhirat, pertemuan dengan Allah. Urusan hidup dia. Ya, sentiasa coverage dia tu sampai akhirat. Ada orang tuan-puan, coverage hidup dia dunia je. Jadi dia sempit. Betul tak adik-kakak? Kalau kita hanya fikir dunia, dunia ni alamnya sempit. So kita akan stres. Lepas pada stres lagi depression. Lepas depression, anxiety. Kadang-kadang trauma dan sebagainya. Kenapa? Sebab itu lumrah orang yang hidup dalam alam yang sempit. Kenapa? Hanya fikir dunia. Akal dia, hati dia tak ada connection dengan hari akhirat. Selalu putus. Pernah tak call kawan-kawan? Kat hutan ke? Hello, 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 hello. Sorry lah, line tak clear, tak dengar. Pernah tak macam tu? Kita pun Uh, tutup handphone. Sebab apa? Line tak clear. Kita dengan akhirat mungkin line tak berapa clear. Coverage tak sampai. So kita tak akan terfikir tentang akhirat. Uh, kalau terfikir akhirat, banyak benda kita akan fikir. Ya Allah, aku ni kalau untuk membazir boleh pula. Tapi kalau untuk sedekah, berat. Nah, kita akan terfikir. Ya, padahal kalau aku sedekah, maknanya itu akan menunggu aku dekat akhirat. Kita akan terfikir soal akhirat. Aku ni tak nak maafkan orang. Bahkan kita buka aib orang. Kita sakit hati dengan orang. Kita jaja cerita buruk orang. Kenapa? Sebab kita sakit hati. Tak nak maafkan. Tapi kalau kita ada connection dengan akhirat, kita terfikir juga apa dia? Tak apalah, maafkan je lah. Sebab siapa yang memaafkan kerana Allah, Allah akan binakan istana. Istana untuk dia dalam syurga. Jadi Masya Allah adik kakak, connection kita dengan hari akhirat tu, dia akan jadikan hidup kita luas. Hati kita lapang. So kita akan bahagianya di situ. Nilai pertama apa dia tadi? Tu'min bilika'ik. Ingat hari akhirat akan bertemu dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, apa tadi yang kedua? Wa tarada biqada'ik. Merasa puas dengan ketentuan Allah subhanahu wa ta'ala. Itu kebahagiaan. Uh, jujurnya kan, sahabat-sahabat adik kakak -sahabat sekalian, kita memang diuji dengan apa yang kita lihat, apa yang kita dengar, apa yang kita fikir dan apa yang kita rasa. Kat situlah Allah uji kita sebenarnya. Kalau kita kurang melihat, kurang, kurang rasa sakit hati. Betul tak? Tapi kadang-kadang kita tengok kawan-kawan, ya. Pergi kerja sebulan tak pernah pakai baju yang sama. Bermakna apa tu? Almari dia besar. Baju dia banyak. Duit dia ada. Kita pun check-check lah pula Siapa suami dia oh, Jutawan rupanya Kita tengok kan Kita tengok aksesori dia Kita tengok pakaian dia Jeling kereta dia Eh beli kereta baru ha? Kita tengok handbag dia Ni mata kita ni Kita diuji dengan apa yang kita lihat Sebab apa Yang kita lihat tu beri kesan Kesan dia apa dia Sama ada senang hati atau susah hati Itu je kesan dia tengok dalam Instagram orang. Ya, yeah, asyik travel je dia kan. Banyak betul duit dia. Tengok apa jadi ke hati kita. Senang hati ke susah hati? Itu je kesan dia. Ya, yeah? dia mesti akan baik kesan apa yang kita lihat dan kita dengar. Andai kata sahabat-sahabat yang selalu berlaku lah, susah hati. Senang orang, susah hati kita. Susah orang, senang hati kita. <laughs> Punyalah baik hati kita kan. Kita tengok, mesti akan terasa. Rasa macam tak lalu makan. Anak panggil pun dah tak terdengar. Ah, dah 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 mula dah kacau bilau dah. Sebab apa? Tadi tertengok kesenangan orang. Siapa? Kawan sekerja kita. Subhanallah. Itu akan menyebabkan kita menderita. Padahal formulasi kebahagiaan apa dia? Puas hati dengan pembahagian Allah kepada kita dan kepada orang lain. Puas hati dengan ketentuan Allah untuk kita dan untuk orang lain. Allah maha mengetahui adik kakak sekalian kok kita nampak kawan kita dapat banyak kita tak tahu susah yang dia pernah tanggung sebelum ni anggap macam tu je lah tentah dia banyak kesusahan dia aku tak tahu aku nampak yang senang je ya jadi tak payah kita nak apa nak nak sakit hati dengki iri hati ha. semua tu menjadi sebab indeks kebahagiaan kita menurun Padahal Masya Allah Formulasi bahagia tak susah adik kakak Kita nak puas hati dengan Allah Apa Allah bagi kat kita Dan kita senang hati dengan apa Allah bagi kat orang lain Belajar untuk senang hati Allah bagi pada adik kakak kita Adik beradik kita dah Alhamdulillah Alhamdulillah Kalau tak macam-macam Ustazah baru jumpa dengan ada sedara Ustazah Senang betul dia buat duit Ya yeah? Anak dia Anak dia sekolah rendah dah boleh buat duit Apa nama tu kalau TikTok tu Affiliate dia. Usaha nak nyebut pun tak pandai. Ah, affiliate kan? Anak dia sekolah rendah, monthly RM8,000. Ha, ya? Jadi monthly RM8,000. Ya Allah. Yang sekolah menengah RM8,000. Ah, Masya Allah, subhanallah. Maknanya kita dengar, sekarang tanya dia, berapa banyak, banyak dah? Dah belah-belah ribu dah ayah dia simpan. Yang anak kita sekolah rendah tu, asyik minta duit je. Ya yeah, contohnya lah So kita akan rasa something kan Kita akan rasa macam Bertuahnya lah budak ni kan Habis tu anak kita tak bertuah ke apa Subhanallah Adik kakak sekarang Kita diuji dengan apa yang kita lihat Kita dengar Tapi ustazah jadikan benda tu Macam satu macam Satu apa cabaran kepada kita Apa dia dah Berbaiki hati kau Kau patut senang hati je Alhamdulillah bagusnya Bagusnya Alhamdulillah Ya yeah? Dan tidak pula kita memandang anak kita yang tak pandai cik duit tu kan ya cik minta duit tu dengan pandangan yang serong tak setiap orang ada ketentuan dia ada ujian masing-masing mungkin anak kita tak sesuai diuji dengan duit kenapa nanti dia lupa belajar nanti dia lupa benda lain yang lebih penting anak tu mungkin sesuai sebab apa ya budaknya memang budak baik saya kata dengan dia belanja mak cik boleh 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 ah ha, semua boleh jadi memang budak baik Jaga nenek dia Masa nenek dia sakit Orang lain pergi Merata Pergi apa Pergi travel Dengan mak dia Dia sanggup jaga nenek yang sakit Seorang anak yang baik Subhanallah Allah bagi dia rezeki eh? Sekolah kan dah sama 8000 sebulan Masya Allah Tapi Alhamdulillah Kenapa Setiap orang ada bahagian masing-masing Allah tak pernah pilih Kasih Ya Dan itu menjadi jalan kebahagiaan Senang so, no. Tengok kawan-kawan kita dapat nikmat apa-apa, anak bijak pandai. Ni SPM keluar kan tahu, sekarang hari ni. Ustazah tadi pun duk sibuk tengok sebab tahfiz Ustazah. Uh, nanti lepas Zohor ni akan uh, umumkan result SPM. Masya Allah, Subhanallah, senang sekali melihat kejayaan orang lain. Ada yang hantar mesej kat Ustazah, Alhamdulillah anak saya dapat 10A. Sekolah tahfiz dia 10A. Fizik dia A, biologi dia A, kimia dia A. Dan pelajar tu pelajar yang ayah dia tak mampu nak bayar yuran penuh. So tahfiz, okay kita bagi separuh je bayar. Subhanallah, anak soleh, memang baik akhlak. Cikgu cakap benda yang sama. Barakah ilmu dia. Subhanallah, 10A. Padahal fast track SPM, baru belajar akademik, tingkatan 4 dan tingkatan 5 sahaja. Masya Allah, kita dengar tu. Alhamdulillah, syukur memang dia layak. Insya Allah dia memang sesuai, memang layak. Allah sedang menyusun atur kehidupan dia menjadi orang yang bermanfaat. Doa yang baik-baik. Kalau ada pelajar kita yang oh tak dapat macam yang dia nak, macam yang kita juga nak, sekolah juga nak. Masya Allah syukur. Alhamdulillah. Kenapa kita bimbing dia? Berhadapan, menguruskan kekecewaan. Bimbing dia sebab ramai orang yang bijak menguruskan kecewaan akan berakhir menjadi orang yang cemerlang. Jadi sangat subjektif orang berjaya tu. Tak mesti tengok SPM sahaja. Jadi sahabat-sahabat, poin dia apa tadi? Watarudda biqadaik. Selalu puas hati dengan apa yang Allah bagi. Puas hati. Yang dah kahwin cuba angkat tangan. Okey, puas hati tak dengan perkahwinan, dengan suami puas hati? Ha yelah dah belajar kan, puas hati ustazah, puas hati. Ya yeah, buat hati subhanallah Ya ini ini realiti hidup ya eh. um, Realiti hidup Masya Allah kita tak berkahwin dengan orang yang sempurna ya eh, tuan puan Ustaz selalu fikir kesian suami ustazah Mungkin ada banyak benda yang ada pada ustazah yang Dia kena sabar Mungkin Kadang-kadang saya fikir suami ustazah ni mungkin dia terfikir kot Nak kahwin dengan orang bodoh-bodoh um, yang, yang tak belajar tinggi Sebab apa kita kalau orang belajar tinggi Kok menjawab Betul tak? Dia ada jawapannya kan ya, Sebab dia memang, dia nak benda yang Macam, benda yang benar lah So kita tak nak lah uh, Terima benda yang macam Kita kita boleh jawab kan, jadi Kadang, -kadang saya fikir sian sama, sama. dia mungkin nak Isteri yang macam, tak sekolah Sangat, so angguk Dia tak kerti nak jawab ha. Maksud dia tuan-puan, sama je Dua-dua pihak, apa dia uh, Kita sedang, kita tak akan jumpa yang Sempurna, tapi kita nak menyempurnakan Penerimaan kita kepada pasangan. Sebab apa? Pasti ada hikmah yang besar. Kenapa kita dipertemukan? Benda-benda macam ni lah tuan-puan sekalian bila Ustazah dalami aa, sebab bidang Ustazah pun memang bidang psikoterapi Islam ya, eh? Aa, psikoterapi aa, bila kita dalami tu kan Masya Allah sampai kita melihat indah semua hidup kita indah semua yang Allah atur pada hidup kita walaupun pada saat kita melalui tu tergolek tergelantang eh menangis meraung semua ada belaka tapi setelah kita menekuni kehidupan kita masya-Allah subhanallah Allah memang sayang kat kita ya Allah tak pilih kasih setiap orang ni Allah berikan takdir yang khusus untuk diri kita masing-masing tak ada yang tersilap tersalah, orang punya terambil tak ada. Memang untuk setiap orang ada garis takdir yang begitu cantik yang Allah berikan. Kita je nak pandai memahaminya. Tengok macam mana nafsu kita ni nak menjadi nafsu yang tenang. Apa dia? Latih untuk berpuas hati dengan pemberian Allah. Dan nilai yang ketiga apa dia? Tarda biqadaik wa taqna'u bi'ataik. Merasa cukup dengan apa yang Allah beri. Bukan maksud rasa cukup tu tidak berusaha untuk lebih baik. Itu pun kita kena faham. ya. kalau salah faham sekarang memang tak naik pangkat lah. Alhamdulillah Ustazah, Ustazah Hajar itu tak nak ubi ata'ik saya tak naik pangkat sampai 40 tahun. Bukan tu maksud dia. Kita berusaha, usaha tu ibadah. Kita berikhtiar-ikhtiar ibadah tapi hati kita tak terganggu. Sebab kita tahu yang kita ada sekarang sesuai pada waktu itu. Kerana kita tak nampak benda-benda lain. Bahaya, mudarat. Ya, mungkin kita lupa daratan ke apa benda kan. Ha, so, kita merasa tak nak merasa cukup dengan setiap pemberian Allah subhanahu wa ta'ala. So, kita boleh berusaha dengan tenang. Berbanding orang yang berusaha dengan hati yang meronta-ronta. Dengan hati yang resah dan gelisah. Anak kita inilah apa adanya sekarang. Kalau dia dapat result hari ni tak bagus contohnya SPM, itulah apa adanya sekarang. Kalau kita boleh merasa puas, merasa cukup, kita boleh perbaiki anak kita tu dengan rasa yang tenang, tidak berkeluh kesah dan gelisah. Kalau tak macam-macam boleh jadi. Ya, marah-marah anak sambil smash suami sekali. Itulah keturunan awak ni. Matematik semua E contohnya kan. Ya? Ha, kita main bantai cakap kan habis. Sebab apa? Sebab kita pun tak tenang. Nak mengelolakan keadaan-keadaan situasi yang Allah uji kita. Tapi bila kita sedar dah benda dah jadi. Ya, nak baiki boleh. Mungkin ambil masa. Tapi jangan memburukkan keadaan. Rasa cukup pada diri. Ada kebaikan. Kadang-kadang anak-anak kita tuan-puan kena belajar gagal. Itu ustazah punya eksperimen dalam mendidik anak-anak. Anak ustazah tak ramai 8 orang. Cucu ada 2, menantu ada 3. InsyaAllah mudah-mudahan dapat lagi cucu 2 orang. 4 cucu tahun ni. Semua satu rumah 13 orang. Ya, kecuali yang kalau duduk asrama 2-3 orang tu. Ha, kalau masa sekolah dia tak adalah. Ini pengalaman ustazah mendidik anak-anak. Ustazah nak mendidik dengan rasa sayang pada anak. Kasih pada anak. Tak tercedera kasih sayang hanya kerana anak kita silap dan gagal. Kita selalu dimomokkan perjalanan hidup anak ni berjaya je. Cemerlang. Tak pernah bertemu kegagalan. Awas. Bahaya untuk anak kita. Takut anak kita tak jadi orang yang apa? Yang tawadok. Bayangkan Kesombongan tu sebesar zarah pun Allah tak redha. Sebesar zarah pun Allah tak redha. Bayangkan kalau anak kita tak pernah gagal dalam hidup. Sentiasa berjaya ke atas, ke atas, ke atas. Yang paling saya takut apa dia? Dalam hati dia jadi apa? Ya, dalam hati jadi apa? Takut-takut tak pernah rasa macam mana orang silap, orang gagal, orang apa, orang kalah tak pernah. Sebab apa? Berjaya sentiasa, dipuji sentiasa. Itu lebih menakutkan. So dalam mendidik anak-anak Ustazah bertemu dengan anak yang gagal Ada anak Ustazah Yang itulah yang Ustazah kata Nak suruh jadi doktor Bukan doktor biasa, doktor pakar Berdoa doktor pakar, doktor pakar, doktor pakar Dia ambil PMR Semua A Kecuali satu subjek E E tu Amman Yang E tu apa? Sains Mana doktor pakar sains E tak sanggup nak dengan doktor pakar sains di E kan dia memang takkan dapat ambil bidang tu besar masa tengok tu masya-Allah untuh jugaklah perasaan kita sebab apa kita ni tengok dia cerdik biarlah seorang ni wakil keluarga dia doktor pakar kan ya yeah? ambil bidang sains tulen tapi PMR dia ah sains di e. Tapi Alhamdulillah lah Uzzah boleh lah kontrol kan Kan dah kita belajar kan Watakna'u bi'ata'ika ya, ma? Jadi kita pun macam tak apa <coughs> Ada hikmah dia Dan memang kita nampak Allah nak elakkan dia daripada ambil bidang Bidang yang tadi Sebab belum tentu sampai jadi doktor pakar Allah, Allah, merencanakan setiap orang tu dengan special Kita pun tak boleh merencanakan hidup anak kita So mengelakkan daripada ambil sains tu Sebab E tadi So dia ambil lah aliran lain. Dan alhamdulillah dia maju pada aliran perundangan, aliran lain. Dan mungkin tu lebih sesuai dengan dia. Ya, sebab kerja doktor ni bukan senang. Kena pandai menguruskan tekanan. Ya, ha. jadi kita pun akhirnya tengok uy, masya-Allah kalau dia dulu ambil bidang uh, perubatan ni tak tahulah kita macam mana. Ya. Banyak sebab akhirnya kita nampak. Subhanallah tuan-puan sekalian. Anak-anak kita perlu belajar daripada kegagalan dia perlu tahu menguruskan kegagalan menguruskan kesilapan sebab kita didik anak bukan nak tunjuk kat orang yang selalu stres tu sebab kita didik anak anak kita tu macam barang tunjuk kat orang kejayaan dia untuk tontonan orang kepuasan jiwa kita mendapat pujian orang nafsu tadilah ya yeah? Sebab tu kita tak ada tolerate dengan kesilapan anak. Tolerate dengan kegagalan anak. Sedangkan kehidupan biasa, dia perlu gagal sesekali. Dia perlu silap. Dia nak belajar. Tapi sebab kuat sangat selera kita kepada pujian orang, sanjungan orang. So kita mengorbankan perasaan anak-anak kita kadang-kadang. Padahal kesilapan dan kegagalan proses biasa untuk mematangkan anak-anak kita biar jadi manusia yang baik zahiran wa batinan. Jadi tadi tiga nilai daripada doa. Ya kita ulang balik tuan-puan, doa tadi insya-Allah, Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnah تؤمن بلقائك وترضى بقضائك وتقنع بعطائك آمين آمين يا رب العالمين ada beberapa konsep Ya dalam bab nafsu dan takwa yang ustazah uh, ketengahkan pada tengah hari ini supaya kita boleh fikir ya. Saya percaya nanti lepas ni pun akan kita fikir juga kan apa yang ustazah ketengahkan konsep tersebut. Okey, yang kedua kan satu konsep lagi apa dia? Bila kita sebut tentang nafsu-nafsu ni, dia sebenarnya nafsu ni kena dididik. Dan pendidikannya adalah sampai nafsu itu sendiri merasa takut kepada Allah, takwa. Dan ini disebut dalam sebuah doa baginda Nabi SAW. Ha, maknanya memang hebatlah tajuk siapa yang buat tajuk hari ini ni sebab dia berkait. Memang betul nafsu tu berkait dengan takwa. Kerana dalam doa yang diajak oleh Nabi SAW secara langsung mengaitkan dua perkara ini. Doanya berbunyi begini. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkihha wa anta khairu man zakkaha anta waliyha wa maulaha maksud dia ya allah ati nafsi taqwaha berilah kepada nafsuku ketakwaan Memang memang yang diperlukan oleh nafsu adalah rasa takut kepada Allah. Cermat, hati-hati. Allah suka ke tak suka ni dosa ke pahala. Ya, ini jalan ke syurga ke jalan ke neraka. Itu memang memang kena jadi perhatian pada setiap keinginan kita. Kita nak itu nak ini. Allah suka ke apa yang kita nak ni? Ya, apa hukum yang kita nak ni? Ah, kena ada ketakwaan. Wa zakiha, ya Allah, sucikanlah jiwaku. Wa anta khairu man zakkaha Engkau adalah sebaik-baik yang menyucikan Anta waliyuha Engkau lah pemiliknya Engkau lah pelindungnya Wa maulaha dan pemilik jiwa ini So memang adik kakak sekalian Dalam bab nafsu ni Masya Allah ya Memang kekuatannya adalah Memohon pertolongan Allah SWT Sebab nafsu ni sangat licik Sangat licik Masya Allah Dia mampu mencari alasan macam-macam Selalu niat puasa sunat Tapi tengah hari dah buka puasa Agak-agak tu kerja siapa? Nafsu Kawan kita tu bukan beria sangat pun ajak kita makan Kalau kita tak pergi pun ramai lagi ke MMC ni boleh teman dia makan Tapi kita pun berkata Eh ini afdal ni Uh, apa menerima jemputan kawan sebenarnya nak puasa tapi kesian kat kawan ustazah kata kena dahulukan jemputan orang tuan puan dalam konteks yang salah tu kita faham tu kalau kawan sekerja muka tu je cik jemput tak ayah ikut <laughs> ya yeah? tak payah ikut ini jemputan kalau misal kata sesekali ya yeah? yang macam mengaibkan pula kalau dia je yang makan, kita tak makan. Dan kemudian bila orang tanya kenapa tak makan, oh saya puasa. Habis tu orang yang makan ni macam mana pula rupa dia? Itu sesuai Kita mengambil kaedah apa dia ha, nah, Bukanlah puasa sunat je pun Tapi kalau yang kawan-kawan hari-hari jumpa ni Asyik dia je mengajak Mengajaklah Isnin kami Isnin kami Air lain tak ajak pula Itu maknanya kita kena kuat menguruskan Apa dia Tak bolehlah Pandai-pandai lah -pandai jawab Esok boleh tak esok Esok islasa Ah, ha, macam tu Tapi nafsu kita tu Ui licik lah Masya Allah Sangat licik Zaman nak cerita je Macam nafsu Sazah ni licik juga Ya Tapi Masya Allah Sampaikan kita perlu pertolongan Saya pernah cakap dengan, dengan suami Bang tolong bang Tolong apa Tolong Tolong buat sesuatu lah Contoh ya Okay dia Dah lama dah lama dah cerita ni Masa tu Handphone Motorola Ada lagi tak sekarang Ha, dah tak ada dah Motorola dengan Nokia Sama naik masa tu Ustazah ingat lagi Ustazah dah ada dah Handphone Nokia masa tu Lepas tu uh, Husband saya pernah cakap Masa ni mula-mula kerja dulu Dah, dah berberata-berata pun dah, dah Dia kata Okay macam ni Kalau nak beli apa-apa Kononnya nak minta bantuan kan Bang tolonglah bang Apa ni Supaya didik sikit kan Nafsu ni jadi uh, suami Uza kata, okey kalau nak beli something yang harga dia atas pada 500 kena minta izin. Padahal dah berjanji muafakat dah dalam mesyuarat tu. Ya, yeah, kalau bawah 500 tak payah minta izin. Sebab nak bantu kan supaya kita tak banyak membeli kan. So ustazah dah setuju Allah uji. Pergi Giant ada orang jual handphone. Masuk pula handphone Motorola warna merah yang boleh buka-buka Lepas tu dia ada diamond. Ustaz memang minat lah diamond-diamond ni kan ya. kan ya Allah cantiknya. Ah, Tokir tu tunjuk. Kalau dia berbunyi diamond menyala. Ah, kan Ih suka sangat ni. Bawa pula kawan jenis must have. Ah, ada tak kawan must have? Eh, ternak eh, kalau kawan must have. Must have, ni must have. Semua must have. Allahu Akbar. Sebab tu kadang-kadang Ustazah bawa anak Ustazah shopping. Sebab apa anak lelaki Ustazah, kalau Ustazah nak beli apa-apa, dia tu azan. Allah akbar, Allah akbar. <laughs> Bangun, sungguh cakap. Ataupun dia kata, Umi baca banyak Auzubillah Ibn Kita tadi datang sini nak beli apa. Okay, cerita dia tuan-puan nak beritahu licik nafsu. Masa kata, Ya Allah ni kena beli ni. Yang kawan Mas pun beli, beli, beli ni. Susah nak cari dalam warna kegemaran, diamond kegemaran. Okeylah nak beli. Harga berapa? Atas RM500, dia kena RM1,000. Macam mana ni agreement dengan suami kena tanya. Tapi kalau tanya, tak boleh. Dia macam mana nak buat kan? Jadi, saya kata tak apalah kita trade in lah. Kalau trade in, tolak-tolak-tolak tak sampai RM500. Ah dia punya akal tu kan ya. Yeah? So train in. jadi tolak-tolak tak -tolak sampai RM500 walaupun harga tu dekat-dekat dah. Atau mungkin RM502 kau macam tulah. Susah so, Zah beli. Bila beli ya tuan-puan sekalian, bila suami tanya kita macam-macam helah lah. Tapi Allah nak tunjuk kan, nak tunjuk kat ustazah. Ustazah masa tu pregnant. Ya. Yeah? Tapi masa beli tak tahu pun Ustazah pregnant. Ustazah tahu beberapa hari selepas beli. Lalu Allah jadikan Alahan ustazah adalah handphone tu. Ustazah paling benci tengok handphone warna merah. Lepas tu bernyala nyala bila punya. Tak boleh dia bukan buat-buat ya. alahan dia kan macam sampai ustazah kena letak bawah bawah bantal handphone tu. Tak boleh nampak handphone tu rasa nak tuju luar nak muntah pening kepala segala macam. Jadi husband saya tanya, kenapa teruk sangat dengan handphone tu? Susah so, kena lah mengaku. Ah ha, sebenarnya ustazah langgar perjanjian. Allah tunjuk sikit je. Belum tentu yang kamu suka sangat, kamu akan suka selama-lamanya. Lebih baik kamu uruskan nafsu kamu dengan baik. Ya tak ya, kawan must have tu yang beli handphone ustazah. Dia dah jual kat dia. <laughs> ha, ya? Nah, dia okey lah. Dia tak ada agreement. Sejak dia pada hari tu kan sehati hati-hati juga tuan-puan. Uh, so nak beritahu menguruskan nafsu bukan bukan senang. Kadang-kadang perlu sokongan daripada orang lain. So cakap dengan husband, cakap dengan anak-anak. Jadi anak-anak pun boleh bagi advice kat kita. Kawan-kawan, cakap kawan-kawan. Kau tolonglah aku ni. ha, ya. Yeah. Aku ni pantang jumpa korongsang beli. Ha, sampai kadang-kadang kain tudung, pantan jumpa kain tudung beli. Sampai kadang-kadang tuan puan, perasan tak kadang-kadang kita beli benda yang sama? Kita perasan bila buka kotak-kotak tu. Tapuai-tapuai -tapu kerongsang tu. Dah dah belilah. Nak beritahu dahsyatnya nafsu kita. Cakap dengan adik-beradik, dengan anak, dengan kawan. Tolonglah kalau nampak aku asyik nak beli-beli je. Kau bagilah tazkirah sikit. Ya, yeah? kau ingatkanlah. Sampai macam tu sahabat-sahabat. Untuk Meng mengelolakan keinginan dan cita rasa kita Kenapa? Ini penghujung dah ya eh? Kerana Yang keinginan kita ini akan jadi kesenangan Kesenangan tu maksud dia apa? Kita akan merasa senang dengan perkara tersebut Akibatnya Kita akan meninggalkan perkara yang perlu Contoh Okey tuan puan sekalian, dengan handphone ni masya-Allah, terasa tak macam begitu menyenangkan. Kita balik rumah ya eh, tuan puan. Handphone ni tak payah main niat, tak payah niat-niat. Tak ada niat sahaja aku pegang handphone kerana Allah Taala, tak payah. Ternampak nampak je terus ambil, betul tak? Ternampak nampak je pegang, pegang je scroll, tengok apa isi dalam dia. Sekerap kenapa? Sebab dia terlalu menyenangkan. Tahap menyenangkan tu tuan-puan sekalian Ini usah cakap daripada pengalaman Ustazah ya Tapi kita ambil pengajaran Dia punya menyenangkan tu Kita pegang handphone Kita boleh duduk atas lantai Tahu tak dalam bilik duduk atas lantai Bersandar dekat katil Cuba ceramah hari ni duduk atas lantai Ya Ui kita macam-macam alasan lah Belum start ceramah kita dah marah dah Ya Tapi handphone kerana menyenangkan handphone tu kesenangan kita pada handphone oh tak apalah duduk atas lantai pun atas lantai lah ya bila rasa kebas kita buat apa kita bangun duduk atas katil bukannya bila rasa kebas kita letak handphone kita akan duduk pula atas katil duduk atas katil sakit pula belikat kita duduk pula atas kursi. handphone tetap berjalan seperti mana biasa kenapa kerana terlalu senang dengan handphone menyenangkan tuan puan nampak apa yang akan berlaku Cuba ambil Quran. Nak baca Quran. Macam-macam mak nenek dia punya syarat. Nak kena ada sejadah tebal. Nak kena Quran ada warna-warna. Supaya nampak mana idram mana. Macam-macam. Sebab tu Quran bersusun kat rumah. Macam-macam jenis Quran ada. Tapi sebenarnya Quran bukan kesenangan kita. Buktinya apa dia? Kita tak boleh berlama-lama dengan Quran. Sebab tu saya kata kesenangannya bukan benda kecil ya eh, tuan puan Dia akan memakan masa kita Mengambil tenaga kita Dan mengambil fokus kita Kita boleh jadi orang yang rugi dan orang yang beruntung Masya Allah besar sangat kesan dia Kalau kita boleh bersenang-senang Contoh Sikit-sikit nak pergi makan-makan Sikit-sikit nak bonding dengan besti-besti Sangat senang Kesenangan kita kat situ Tapi kalau ajak dalam ceramah mungkin bukan kesenangan kat situ. So sangat tengok kau berapa kau berapa. Ya, yeah. bukan kesenangan kita duduk atas jadah lama-lama zikrullah. Nanti kita akan rasa macam nak bangun je ya, tak tak seronok pun. Benda tu ustazah ini ini pada stage ustazah umur sekarang ya tuan-puan, ustaz memang ber bercakap pada diri sendiri. Macam ni ustaz cakap. Uh, kalau ustaz ambil handphone tapi belum baca Quran kan, ustaz akan cakap, "Amboi, senang betul kau dengan handphone ya." Tak sama macam Quran Kau tak senang dengan Quran Bila cakap macam tu kat diri Usah ketepikan handphone Terasa macam Yelah Macam kita menyindir diri sendiri kan Kita ambil Quran Saya kata tak mau hakikat tu Jadi pada kita Apa dia Begitu senang kamu dengan makhluk Dengan manusia Kamu tak senang dengan Allah Kamu senang dengan Segala isi yang ada dalam handphone Yang kadang-kadang dah melalaikan dah Bukan manfaat lagi Kamu tak senang baca Quran Kamu begitu senang kawan-kawan bonding-bonding tapi kamu tak senang pergi berbakti pada mak ayah kamu balik kampung. Itu satu Ukuran yang usah ukur pada diri sendiri juga Apa dia? Apa yang menyenangkan kamu? Di mana letak kesenangan kamu? Betul kan tuan-puan sekalian? Kalau kita fikir Oh betul lah Kita akan sanggup berkorban dan berlama-lamaan Dengan apa yang kita senang Korban kita apa dia? Yang berlaku kita meninggalkan amalan-amalan yang mulia, ibadah-ibadah kepada Allah, ketaatan kepada Allah, tanggungjawab yang sepatutnya kita buat. Kenapa? Kesenangan kita tu mencuri masa kita, tenaga kita dan perhatian kita. Sebab itu jangan main-main dengan keinginan kita. Ya, yeah? jangan main-main dengan perkataan nama nafsu tu. Sebab apa? Dia mencorak gaya hidup kita. Orang yang baca Quran, dapat sujud sari tu, Bukan senang dia nak dapat cari hidup macam tu. Dia berjuang tuan Ya, banyak benda yang dia tepis, banyak benda yang dia apa ni mujahadah untuk dapat jadi orang yang bangun malam, untuk dapat jadi orang yang rajin bersedekah, betul tak? Kita senang dengan nafsu, senang membazir. Tapi kalau nak infak berat. Tak payahlah semalam nak infak dah tunggu lagi Jumaat, Jumaat ber -ber afdal. Lepas itu tunggu bulan Ramadan pula setahun sekali lagi afdal. Yang sebenarnya berhelah saja. Kenapa? Kita tidak senang untuk bersedekah seperti mana kita senang membazir. Kita tak senang untuk baca Quran seperti mana kita senang baca segala benda yang ada dalam dalam uh, apps kita punya handphone dan sebagainya. Jadi sebab itu sahabat-sahabat sekalian, ya, rumusannya lah. Ya, rumusannya, masya Allah, nafsu itu membentuk cara hidup kita masing-masing. Ya, cara hidup kita sangat ditentukan oleh cita rasa kita. Sebab itu, masya Allah, adik kakak sekalian, uruskanlah cita rasa kita, keinginan kita biar sesuai dengan syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, syariat Allah lah yang akan menjaga kita. Kalau tak semua terbabas, ya. Ha, tapi syariat dia itu akan bagi kita line. Okay, macam ni, macam ni. So kita akan ikut syariat, nafsu kita akan Terurus. Kita tahu mana yang digalakkan, mana yang sunat, mana yang makruh, mana yang haram, mana yang wajib. So dengan secara tidak langsung kita akan dipandu nafsu kita dengan jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ya adik kakak semua kita adalah orang-orang terpilih untuk bahagia di dunia dan bahagia di akhirat. So ya fikir apa yang menjadi kesenangan hidup kita sebab dia akan menyebabkan tiga perkara tadi kan ya. Akan dia dia dominasi tiga perkara. Apa dia? Fokus kita, energi kita, dan masa kita. Energi kita pasti akan tumpah kepada apa yang kita senang. Kalau senang dengan dunia, kat situlah dia berhempas pulas. Tapi kalau senang dengan perkara-perkara yang Allah redai, dia bersungguh-sungguh juga di situ. Kalau tak, tak nak baca Quran je, lembek, ngantuk. Ya, yeah, time dengar ceramah je, khosyok, tidur. Ha, sebab apa? Sebab dia tak ada tenaga kat situ. Jarang usah jumpa orang shopping ngantuk. Betul tak? Ngantuklah, lah, lah. Itu masalah makan ubat dia rasa tu. Jarang jumpa. Sebab apa? Subhanallah, bila kita senang benda tu, hey, memang ada tenaga lah. Memang heran lah. Ya? Sakit lutut pun heran lutut tu. Shopping. Tapi kalau minta ajak beribadah, eh, tak boleh lah akak, tak boleh lah. Lutut akak tak boleh lah dengan ceramah lama-lama lutut akak, lutut akak. Tapi kena dengan benda dia senang, dia sendiri akan cari jalan Dia akan jumpa jalan Dia akan kata makan tu dululah Makan ni dululah Pakai tongkat lah Pakai tu lah Dia akan jumpa jalan Isunya satu je Kita senang ataupun tidak Jadi jangan main-main Kembali kepada ayat tadi Perhatikanlah baik-baik Kesukaan dan keinginan kita Sebab ia akan mencorakkan Cara hidup kita Dan cara hidup kita ini Itu akan mencorakkan Masa depan dunia dan akhirat kita Terima kasih